Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menerima surat peribadi daripada Raja Salman Abdul Aziz Al Saud untuk jemputan ke Arab Saudi. Perkara itu disampaikan melalui utusan khas Raja Arab Saudi, Turki Muhammad Fahd Al Saud. Terdahulu, ketibaan Turki Muhammad Fahd bersama delegasi disambut Tun Dr. Mahathir di Pejabat Perdana Menteri. Turut mengiringi Menteri Luar, Datuk Saifuddin Abdullah. Dalam pertemuan selama hampir setengah jam tersebut, Turki Muhammad Fahd membawa surat perutusan peribadi daripada Raja Salman Abdul Aziz Al Saud untuk disampaikan kepada Perdana Menteri. Kandungan surat itu ialah jemputan rasmi daripada Raja Saudi kepada Perdana Menteri untuk Perdana Menteri melawat Saudi Arabia dalam masa yang terdekat, dan matlamatnya untuk meningkatkan lagi hubungan baik yang telah sedia ada di antara kedua-dua buah negara. Arab Saudi merupakan rakan dagang kedua terbesar Malaysia di Timur Tengah yang menyaksikan jumlah perdagangan yang meningkat sebanyak 6.8% kepada RM15 bilion pada tahun 2017 berbanding RM14.04 bilion pada tahun sebelumnya. Hubungan erat kedua-dua negara merangkumi aspek politik, ekonomi, pendidikan tinggi serta hal ehwal haji.